Okey, assalamualaikum guys. So, soalan kali ni. Bang, kenapa blok asyik calah? Okey, kita terangkan simple je. First nak tahu motor apa? Kalau motor tu pakai oil filter, check balik apa yang tak kena dengan oil filter dia. Second, kalau motor dia pakai oil strainer macam motor RS, check balik. Lepas tu tak ada service oil strainer. Takut sumbat tu minyak hitam tak boleh naik atas tu. Third, check oil pump. Kalau oil pump makan, minyak hitam tak boleh naik atas, dia tak boleh nak pump. Macam nak tahu rosak, tanya pomen. Yang keempat, okey ni untuk motor LC, motor Y terutama oil seal crank, benda tu murah RM3. Jangan koyak. Benda tu kalau koyak, minyak hitam tak boleh pump sampai ke head block. Itu boleh jadi punca tu, banyak kami dapat. Yang kelima, okey, piston ring terlampau ketat pun boleh jadi. Dan keenam, ini paling penting. Kalau motor dah modi, jangan pakai minyak hitam mineral. Jangan ajimah sangat. Pakai minyak hitam yang okey macam Extremo ke Double Ester, itu cun. Kalau dah modi kalau tak modi, tu belakang cerita. So, clear guys? Okey, papa tanya kita. Jangan lupa follow kita. Thank you guys.